kejadian tu saya dalam 77 berhenti dekat area Sungai Buloh. Ha? Yang muka besar itu lah. Okay. Lebih kurang pukul 8:30, kita pun gerak lah, mana tunjat lah sikit kan. Gerak-gerak, lebih kurang sampai tunjat lah lebih kurang tempat kejadian tu. Saya pun nak potong lori apa ni, ambil line kanan lah kan. Dah kereta pun banyak orang tu, ada slow tu. Lepas tu saya pun elok sampai tempat tu, saya pun kelam tak nampak apa. Saya pun langgar tu je. Tak ada nak beri apa. Gelap, ha, gelap, gelap, tempat tu gelap. Masa tu diorang memang dah accident lah. Haa, dah accident lah, pasal kereta tu dah nampak. Tu dah kena dah. Lencang, ada lencang lah. Lencang jalan lah. Penumpang dengan ni yang abang bawa tu? Penumpang 38 orang semua, tapi alhamdulillah lah selamat. Tak ada yang terdengar apa.